ruangan seterusnya, saya jemput Yang Berhormat Tuan Wong Tak, kawasan Bentong. Taduk Speaker, soalan saya nombor 11. Minta Menteri Kesihatan untuk menjawabnya. Terima kasih Tuan Speaker. Kenyataan ahli Yang Berhormat bahawa di Hospital Bentong tidak mempunyai walau seorang doktor pakar adalah kurang tepat. Sebagai maklumat ahli Yang Berhormat, Hospital Bentong merupakan hospital yang dikategorikan sebagai hospital pakar minor. Sehingga 31 hari bulan Januari 2019, jumlah pegawai perubatan pakar berbagai grade yang ditempatkan di Hospital Bentong adalah seramai 5 orang dan terdiri daripada pakar mengikut pecahan bidang seperti berikut. Bidang kecemasan dan pesakit luar, nombor 2 bidang perubatan dalaman, dan ketiga juga bidang psikiatri dan kesihatan mental. Pengisian pakar perubatan sedia ada di Hospital Bentong ini telah menunjukkan penambahan dari segi pengisian berbanding pada tahun 2016, iaitu hanya 2 orang pakar sahaja. Selain daripada itu, perkhidmatan kepakaran tambahan di Hospital Bentong seperti pediatrik, surgery arm, obstetrik dan gynekologi, ortopedik, ENT, ophthalmology dan kardiologi diberikan oleh Hospital Kuala Lipis, Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Temerloh, Hospital Tengku Ampuan Afzan Kuantan, Hospital Sedang dan Hospital Selayang masing-masing mengikut jadual yang ditetapkan. Hospital Bentong merupakan salah satu non-lead hospital kluster Pahang Barat bersama Hospital Raub, Hospital Cameron Highland, di mana Hospital Kuala Lipis merupakan hospital berpakar major dan bertindak sebagai lead hospital di dalam kluster ini. Hospital kluster Pahang Barat telah beroperasi secara rasmi sejak awal tahun ini. Perkhidmatan kepakaran yang diberikan secara kerap dan berkala oleh pakar-pakar daripada Hospital Kuala Lipis kepada non-lead hospital di dalam kluster Pahang Barat akan meningkatkan kualiti perkhidmatan di semua hospital di dalam kluster tersebut. Melalui konsep hospital kluster, hospital-hospital yang terlibat akan beroperasi sebagai satu unit di mana sumber-sumber sedia ada digunapakai bersama dan dioptimumkan secukupnya bagi meningkatkan kualiti rawatan serta akses penduduk di kawasan Bentong yang berpopulasi 115,000 penduduk kepada perkhidmatan kepakaran. Di samping itu juga meningkatkan mutu perkhidmatan kesihatan dan kompetensi pegawai melalui konsep ini juga. Jadi dengan hospital kluster ini, perkhidmatan kepakaran untuk penduduk di Bentong memang dibekalkan. Sekian. Sila, Bentong. Soalan tambahan yang pertama, 30 saat. Yang Berhormat Timbalan Menteri, kami telah menerima banyak aduan tentang tahap perkhidmatan yang tidak baik di Hospital Bentong, seperti masa menunggu yang lama, incompetency of doctors dan sebagainya. Rawatan hospital di Bentong can be a very stressful experience dan kadang-kadang jadi can be a whole day affair. Sakit sikit pun memang sudah jadi sakit besar. Apakah langkah-langkah yang akan diambil pihak kementerian untuk mengatasi masalah ini? Sila, Timbalan Menteri Kesihatan untuk menjawab. Terima kasih atas soalan yang dibangkit. Memang kita perhati, memang dari segi perkhidmatan, masa yang menunggu agak lama ini ada kemungkinan berasal daripada prosedur yang tidak begitu customer friendly. Di mana kita di bawah Kementerian Kesihatan, kita sedang menguruskan untuk proses tambah baik melalui Lean Healthcare konsep, di mana kita kaji prosedur-prosedur yang dilalui oleh pesakit supaya mereka kurangkan dari segi prosedur, dari segi tempat-tempat yang mereka terpaksa pergi, supaya kita boleh mengurangkan masa yang mereka terpaksa
menghadapi semasa di hospital. Jadi ada sebahagian masa tunggu mungkin diakibatkan oleh doktor pakar yang melawat. Jadi sekiranya ada maklumat yang terpinci, kita akan kaji dan tambah baik. Sekian. Tenggara. Ya. Soalan tambahan yang kedua saya jemput Yang Berhormat Tenggara. Terima kasih Datuk Tua. Menteri, sehingga Januari 2018 saya dapati 986 doktor pakar dalam pelbagai bidang meletakkan jawatan daripada hospital kerajaan. Mereka berhijrah ke peringkat swasta. Justru itu saya nak tanya sama ada kementerian bercadang untuk mengecilkan jurang pendapatan doktor pakar di Kementerian Kesihatan ni dengan doktor pakar di swasta sebagai satu inisiatif mengurangkan peratusan doktor pakar di hospital berhijrah ke swasta. Terima kasih Tenggara. Sekarang saya jemput Malam Menteri. Terima kasih. Memang kementerian perhatian dengan apa yang disebut di mana ada penghijrahan doktor-doktor pakar daripada hospital kerajaan kepada swasta. Jadi langkah yang kita kementerian lakukan antaranya adalah melalui program full paying patient dan juga membenarkan doktor pakar di hospital kerajaan untuk limited private practice, di mana mereka dibenarkan dalam seminggu satu ke dua sesi untuk kendalikan private patient sama ada di hospital kementerian ataupun mengadakan non-visiting consultant di hospital-hospital swasta. Jadi ini adalah cara yang kita gunakan untuk retention of specialist. Jadi saya juga lihat perkara-perkara yang dilakukan itu agak berjaya di mana kita sekarang ada doktor pakar yang agak senior yang masih terus berkhidmat di hospital-hospital Kementerian Kesihatan. Sekian. Terima kasih. Untuk pertanyaan seterusnya, saya jemput Yang Berhormat Maran. Terima kasih Dato' Yang Tua.